dikatakan oleh Mas. Jadi ayo okay, kita bersama guys, tuan-tuan untuk memulakan game yang kedua. Satu mata yang berharga untuk membina momentum telah pun berjaya untuk dikumpul oleh pasukan Homeboy. Tapi perjalanan belum lagi berakhir. Masih panjang untuk tim SMG. Mentality perlu dikuatkan. Selagi belum kalah, selagi itu kita berlawan. Ayo kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk saksikan perlawanan kedua tim SMG berhadapan Homeboys. Perlawanan yang cukup penting menentukan adakah pasukan Homeboy akan meneruskan momentum macam biasa di grand final ini ataupun pasukan SMG jungle bakal ditunjuk dulu. Akhirnya akan menemui rentak kemenangan mereka. Sekarang ini di bahagian bawah, tekanan yang cukup tinggi diberikan kepada semua di bahagian EXP. Masih lagi ditarik oleh Warlord tetapi ada di Stormy untuk memberikan bantuan. Masih lagi dalam keadaan yang selamat. Stormy ada banyak option untuk curi ulti ni guys. Banyak ulti dia boleh pakai. Chibi punya ulti, Warlord punya ulti. Tapi advantage dia dilebihkan kepada mereka. Homeboy mungkin kalau percaturan dia baik yang cukup sukar untuk mendapatkan momentum perlawanan. Sebenarnya tahun pakai PK tu pakai laptop dengan phone ni ke? Mungkin tak cuba. Sebab untuk pasukan Homeboys kekuatan mereka pada fasa early game ni sebenarnya sangat sangat tinggi. Dan inilah menyebabkan kenapa Miko diasak kat sini. Liku telah digunakan oleh Miko. Diguna pakai oleh Miko demi melarikan diri satu ancaman yang baik daripada pihak Homeboy. Ya, ini ancaman awal. Kalau berdasarkan daripada sudut pemilihan hero untuk kedua-dua pasukan, saya rasa macam balance bagi pendapat saya untuk early game. Tapi kalau pendapat awak sendiri, Karakuri, siapa yang boleh sebenarnya contest dan menang dekat turtle yang pertama? Dekat turtle yang pertama, saya rasa kelebihan yang cukup-cukup besar kepada pasukan Homeboy. Tetapi kita juga kena lihat bagaimana Homeboy saja banyak pilihan Stormy biar dia pening. Job yang akan dilakukan oleh semua oleh Miko untuk memberikan ruang kepada pasukannya, kepada Saksa. Alright, satu charge baik daripada Miko. Rizal terpaksa menggunakan Purify. Satu gerakan nyambit daripada Miko bersama satu spell telah dibazirkan di bahagian atas. Saya cuma nak letak je kat sini, iaitu lapu-lapu yang digunakan oleh Smooth menyeramkan. So bukan mudah sebenarnya untuk Chibi seperti mana kita tahu Retribution King. Okay, Turtle telah pun ditarik. Chibi menang daripada segi level. Level 4 agak berbahaya kalau dia nak pergi ke terus kontes. Mereka perlukan saingan, mereka perlukan Zone kena berhati-hati kat sini ketika berada berhadapan dengan pasukan Homeboy. Zone nampak kayaknya adakah bakal di pick off. Alright, Stormy mengambil ulti daripada Chibi. Oh, satu pukulan baik. First Turtle terdapat oleh Chibi. Nedalium telah dipakai. Nampaknya Zon ditumbangkan. Satu charge daripada Miko ditahan oleh Chibi. Smooth ditumbangkan, ditarik semula. Miko nampaknya tak ada flicker, ditumbangkan oleh Chibi. Dua kill, permulaan yang baik daripada Homeboys. Double kill diberikan kepada Chibi buat masa ini. Momentum yang kita bincangkan, Martis berjaya untuk mendapatkan kill level 6. Manakala Saksa baru saja mendapatkan level 5. Jadi kat situ kita boleh lihat bagaimana peratus farming berpihak kepada pasukan Homeboys. Dan bagaimana cara sebenarnya pasukan SMG kalau mereka tak boleh menang dekat turtle, adakah mereka perlu fokus kat lane ataupun sebenarnya mereka kena sepat satu cutting lane telah dibuat. Nampak gayanya rotasi yang bakal dibuat oleh sepat agak laju kat sini, bakal jadi laju untuk join team fight membantu rakan-rakan untuk di team fight. Rizal seperti biasa unggul di segi goal lane. Hero selesa daripada beliau. Hujan saja tapi ianya akan menjadi ombak yang terlalu kuat bagi pasukan SMG. Jadi untuk pasukan SMG seperti yang kita bincangkan, Smooth dan juga Stormy perlu memberikan tekanan lebih besar lagi di dalam sesuatu team fight. Ini loh, sekarang ini SMG kena main dengan passive atau satu charge tidak terkena kepada Warlord. Aggressive juga. Match up balik dengan kemarahan 3 minit Homeboys. 1700 gold dipegang oleh Homeboys. Dia cuba untuk bermain agresif tapi disebabkan trade HP Stormy nyawa sangat. Zone macam nak pick off ni, macam nak pick off ni. Dia perlu bertenang tapi buat masa sekarang ni kalau SMG nak okay. Stormy ditendang. Charge yang baik, counter attack daripada Miko. Nedalium telah dipakai. Nampak gayanya Miko bakal ditumbangkan. Killing spree dapat oleh Chibi. Adakah bakal dapatnya seterusnya? Oh! Ketiga tetapi dash daripada beliau. Warlord. Flicker. Wah! Satu tindakan yang baik. Nampak gayanya momentum early game didapatkan oleh Homeboys. Nyawa Saksa. Inilah sebab kenapa Angela tak nampak gayanya kemenangan besar ni guys eh. Ini menang ni kau tengok berapa banyak objektif dapat ni guys. Ayo berdansa Smooth. Flicker telah digunakan oleh Smooth dan juga Zone. Zone akan dikejar tetapi Zone dia terus panis atas ni guys, dapatkan tower. Banyak advantage ni, gold lead terus besar banyak bagi ni. Riak wajah yang Turtle sangat tenang. Telah pun di reset Homeboy sebentar tadi. Tim SMG, adakah ada kesilapan disebabkan Stormy? Jarang untuk kita saksikan. Dia menggunakan Valentina tapi dia tak boleh dapatkan kill.
seawal minit yang ketiga. Tapi sekarang dah masuk kepada hampir 5 minit, Karakuri. Ya, kita kena faham. Tapi alright, sepat. Niko memulakan serangan. Ditumbangkan. Sepat telah dikemukakan. Permulaan yang baik Turtle untuk SMG. Turtle dah dapat oleh Chibi lagi dan lagi. Smooth cuba mencari mangsa. Warlord. Warlord. Masih lagi. Okey, ditumbangkan. Oleh Sasa, satu charge daripada Miku. Ke atas ultimate tersebut, SMG. Walaupun kehilangan Turtle, oh, dicuri oleh Sasa. Tanpa menggunakan retri. Miku cuba mengasak Ryzel dekat sini. Bang Simbol masih lagi bergerak. Cuba Ana melakukan gerak. Alright, satu counter attack yang cuba diberikan daripada SMG. Cuba menyamakan kedudukan gol. Tapi gayanya tidak berjaya, guys. Cuba buat satu rotasi lain. Cepat. Saya percaya itu telah pun menjawab soalan anda sebentar tadi, Chamilo. Manakala kita juga dapat melihat Sasa. Walaupun pada minit yang awal ini dah pun mula untuk menyertai team fight dan yeah, ini sedikit sebanyak menambahkan damage yang mereka sememangnya kurang pada awal ini. Itu memang Stormy pening, guys, nak ambil ulti siapa, guys. Ha, nampak DP pening ah. Ha, dia nak ambil team fight composition ke pick off composition ke single target damage. Ha, nampak dan sekarang ni Sasa ditekan kat bahagian atas. Adakah pasukan SMG perlu berikan perlindungan? Alright, satu lempangan digagalkan nampak gayanya oleh Chibi, dibantu Nedelium telah dibuka oleh Stormy. Nampak gayanya satu ultimate telah dibazirkan. Baru saja dicuri oleh Stormy. Cepat. Juga telah dibazirkan ketika ini. Tepat, bebas, bebas untuk memberikan tekanan. Tepat, di lagi dan lagi. Split push terus. Cepat ni banyak berkorban, guys, daripada tadi. Juga memberikan tekanan di bahagian tengah, di bahagian bawah. Ingin zone ni. Homeboy telah pun mempunyai kawalan map dengan lebih baik lagi disebabkan dua menara milik pasukan SMG berjaya dilenyapkan. Bagi pendapat awak sebenarnya, Adin, adakah walaupun Sasa tak diganggu sekarang ni, 1-0-1. Satu charge kepada Miku. Farm, awak rasa dia patut join team fight ataupun dia paksa untuk melakukan laning yang lain? Kena dapatkan itemization terlebih dahulu. Power yang ketiga telah pun muncul. Chibi unggul daripada segi level, level 11 berbanding Saksa level 9. Turtle, aku rasa Zon nak cuba pick off Stormy ni. Pada waktunya, saya setuju dengan apa yang dikatakan dengan Adin. Cloud yang dulu bukanlah Cloud yang sekarang. Masih lagi memerlukan item lebih banyak. Tak, nampaknya Saksa hanya diacak-acak kat sini. Miko charge dibantu oleh Zon, membentikan satu charge itu. Satu tindakan baik pada Zon, insting yang bagus. Bersurailah mesyuarat di kawasan 7 minit 4700 gelit. Goal lead daripada Homeboys. Satu tendangan kena ke arah Miko. Ditarik, wah, mega kill untuk Chibi. Satu ultimate lagi telah dibazirkan oleh Stormy. Dan turret pertama di bahagian tengah ini hampir sahaja ditumbangkan. Namun Chibi mencuri resource jungle. Lagi mendirikan benteng pertahanan yang cukup kemas. Namun saya nak bagi gigi tekan dekat social bus bawah tu. Amah Haziq. Dah tak ada star, guys. Minit permainan baru Facebook select. Adakah ini sebenarnya? Guna social bus yang saya dah pin komen dekat bawah ni. Kalau siapa nak bantu saya daripada segi donation. Ianya terletak kepada tangan pasukan SMG tersendiri. Adakah mereka mampu untuk melakukan pertahanan ataupun tidak? Sebab kena ingat, Cloud walaupun di nerf di pada fasa late game masih lagi akan menjadi mimpi ngeri kalau tak dijaga rapi. Besar ni golit ni, 5,000, 8 minit baru, guys. Early game sangat-sangat mendominasi oleh Homeboys. Bukanlah target yang mudah. Zon. Yeah. Oh, nampak kayaknya Zon hanya hanya cuba untuk membazirkan spell daripada Sasa, guys. Tapi Sasa pun sangat-sangat bersabar, tidak menggunakan purify, tidak panik. Gerakan yang agresif saya rasa sebenarnya boleh dilakukan oleh pasukan Homeboy sebabkan mereka punya total domination. Saya boleh katakan untuk pasukan SMG melakukan reaksi serangan balas yang di mana tim SMG sekarang ini mereka terpaksa berundur dan terus saja berundur melepaskan tarik. Stormy bingung, Pak. Ha. Kalau terus betul, cakap, ada banyak ulti dia boleh copy. Adakah jadi dia sendiri pening. Mula-mula dah ambil ulti Martis, tengok-tengok tak dapat nak bunuh juga. Dia nak damage, continuous damage, ataupun dia nak team fight composition, ataupun dia nak pick off. Ada tiga ulti boleh copy. Apakah yang ingin dilakukan oleh Stormy? Adakah ingin memberikan fokus kepada team fight? Adakah ingin memberikan fokus lebih lagi kepada objektif? What sekarang ini? Ryzel dia punya Bruno bagus, orang tak tahulah. Dia pandai jaga stack tu. Sustain dia punya stack. Double ball lagi, damage meletup lagi. There's
no definite answer kepada jawapan itu. Alright, lot pertama nampak gaya ini tiada kontes daripada TSMG kerana jurang gol yang sangat besar memakan diri mereka. Jadi oleh kerana tiada kontes diberikan, biarkan sahaja Homeboys dapatkan lot ini sebab again terlampau jauh lead yang Homeboys ada. Lebih selamat untuk mereka lakukan high ground defense mereka sahaja. Tak kayaknya Homeboys sangat-sangat menginginkan ke M5 dan juga mengangkat piala MPL ni guys, season 12 ni. Dah lama dia orang impikan benda ni guys. Alright, zone. Oh, pemain yang baik mengimun, bazirkan satu ultimate daripada Miko yang tidak terkena sasarannya. Rage yang dirasai oleh Miko memakan diri beliau dan sekarang ini SMG kena bertahan tanpa Tyrant's Rage itu. Tapi pasukan Homeboys juga perlu bersabar, perlu berdisiplin disebabkan Holy Defense di Inhibitor Turret. Pasukan SMG masih lagi ada, masih lagi boleh melakukan pertahanan dekat sini. Jadi mungkin perlu menantikan Minion Wave yang kedua untuk melakukan serangan yang sebenar. Alright, tarik nafas yang panjang. Zone mendapatkan saksa. Kerana Triple Magic ditarik. Wah. Wah. Dikorbankan. NetherRealm. Kena tarik lagi dengan solid solid GG. Paramis tarik, Martis tolak ke belakang lagi. GG. Lihatlah damage terhadap Miko besar. GG triple kill. Wah. Initiator by Maniac didapatkan oleh Ryzel guys. GG. Congrats Homeboys game yang kedua. Sangat-sangat laju. Wah. Cukup cantik. Import pilihan yang terbaik dilakukan oleh pasukan Homeboys. Ngeri. Tak berkutik bagi game kedua ni. Menunjukkan hasil di Grand Final hari ini. Pemain bola sepak daripada Indonesia. Woo! Comfort peak daripada Ryzel. Untuk Homeboys kita bakal menyaksikan game ketiga sebentar saja lagi. Total domination 10,000 perbezaan gol. Team SMG